sepanjang perjalanan tu, terutama dalam train dia, ada pernah berlaku kematian. Maksudnya kematian penumpang lah. Maksudnya train tengah jalan, ya, tiba-tiba meninggal penumpang tu collapse lah. And then daripada yang meninggal, lepas tu yang diserang sawan dalam train. So kita apa yang boleh kita buat, setakat mana yang kita boleh bantu lah, so kita bantu. Okey, Assalamualaikum, salam sejahtera dan kembali lagi kita ke episod Sembang Papadom, episod yang ke-12. Dan kali ni kita hadir dengan setup yang baru, ya. Saya last kali jadi host kat sini, setup dia sedikit berbeza lah. So bila sampai setup dah bertukar macam ni, rasa sedikit janggal. Dengan perubahan meja dan kursi nampak lebih menarik. Ini mungkin lebih nak membawakan sembang-sembang yang lebih santai lah. Okay. Jadi bersama saya hari ni, yang tuan-tuan dan puan-puan dah dengar suara dia tadi, seorang guest yang agak istimewa. Beliau mungkin tidak dikenali, tetapi effort beliau untuk menjalankan tanggungjawab dan amanah sebagai seorang pendidik memang tidak boleh disangkal lagi. Jadi bersama saya saudara Izzat, boleh perkenalkan diri dahulu? Okey, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, terima kasih kepada PPDM Politeknik Balik Pulau dan khususnya untuk program podcast Sembang Papadom pada hari ini kerana sudi untuk menjemput saya untuk sama-sama berkongsi lah sedikit berkenaan dengan kisah saya pada hari ini. Banyak kisah lah. Ya, banyak kisah. Itu yang kita memang panggil sebab atau kisah tu lah. Kita menantikanlah soalan-soalan yang menarik. Mudah-mudahan dapat dijadikan sebagai satu mungkin inspirasi atau motivasi kepada pendengar. So soalan tu apa-apa soalan pun boleh tanya Boleh tanya. Soalan personal pun boleh confirm InsyaAllah lah yang kita tengoklah, kita cuba filter tapis tengok soalan. Okey. Baiklah. Saya pun dah kenal Ijat ni lama, tapi bila nak bahasakan diri saya tu agak macam cute sangat. Tak apa. Boleh bagi santai lah. Boleh bagi santai santai. Dapat permission Dapat permission. Okey, aku gunakan aku Alright. So Ijat, kita dah kenal lama. Tapi aku nak tanya lebih lanjut, dah berapa lama engkau berkhidmat di Politeknik Balik Pulau? Okey, aku ni dah berkhidmat selama 4 tahun lah di Politeknik Balik Pulau ni semenjak tahun 2021. Yang ketika tu aku lapor diri dalam, kita katakan dalam musim PKP. COVID lah, PKP, Perintah Kawalan Pergerakan. Jadi Alhamdulillah sehingga hari ni masih lagi lah aku berkhidmat dekat Politeknik Balik Pulau. So maksudnya bila masuk poli ni, time tu masih lagi menjalankan BDR lah, bekerja dari rumah. Ya, sempat lah untuk tahun pertama lah, 2021. Okey. So 2022 tu kita dah start dah makin okey lah. Dah makin okey. Okey, so dekat situ daripada kerja lama tiba-tiba masuk dekat poli jadi pendidik, tapi time zaman PKP tu, apa cabaran yang engkau lalui sendiri time tu? Okey, cabaran yang aku lalui yang pertamanya adalah aku ketika bekerja sebelum menyertai Politeknik ini sebagai seorang pendidik, aku berada dalam bidang yang lain. Bidang apa tu? Bidang khidmat pelanggan dan juga operasi untuk syarikat Pos Malaysia Berhad. Di mana? Di Jitra, Kedah. Waktu tu aku berkhidmat di Kedah. Okay, selama 6 tahun and then aku dah dapat tawaran. Alhamdulillah lah, direzekikan. Itu pun ada cerita jugalah macam mana daripada proses permohonan sehingga dah berjaya. Jadi bila aku dapat tu, Alhamdulillah aku masuk ke PBU ni. Cuma cabaran itu yang pertama lah aku cerita, yang pertama adalah berkenaan dengan sistem lah. Okay,
Waktu biasalah yang kita mula-mula ni kita baru masuk, so kita dikenalkan dengan macam-macam sistem. Betul. Untuk aku rasa itu adalah second day kot. Second day. Hari kedua aku laku diri, jadi aku rasa macam tak boleh nak adapt, tak boleh nak terima lah sebab terlalu banyak sistem yang kita kena hadam dan faham dalam tempoh yang singkat. Betul lah tu. Sistem pula kalau password lain-lain jenuh nak ingat. Ya betul, password lain-lain dan nak faham sistem ni guna untuk apa, yang ni guna untuk apa. Tapi Alhamdulillah berkat pertolongan Allah dan juga kawan-kawan yang sangat membantu kat PBU ni, so I can survive. So aku boleh survive. Alhamdulillah. Jarang orang survive macam ni. Jarang. Itulah cabarannya. Yang cabaran yang lain adalah orang kata kita bertukar lah daripada environment ataupun suasana kerja yang berbeza. Tapi setiap benda tu dia ambil masa dan kita kena sabar dan belajar. Itu yang penting. Okay, tadi kata berkhidmat kat pos kan dekat Jitra Kedah, betul? Ya, betul. Bermaksud bila dapat tawaran kat balik pulau ni, adakah relocate ke balik pulau ataupun macam mana sekarang ni? Kat mana? Memangnya dapat surat tawaran melalui email tu, memang ditempatkan di balik pulau. Okay. Jadi waktu ketika tu disebabkan nak jadi pendidik ni memang aku minat. Walaupun kerja sebelum ni tak berada dalam bidang pendidikan, tapi kita berurusan dengan pelanggan. Betul. Jadi orang kata kalau tak banyak pun sedikit, kita tetap bukan saja kita belajar menguruskan pelanggan, tapi kita educate pelanggan sebab kita dah ada introduce, memperkenalkan banyak-banyak sistem. And then kita convert ataupun tukar kepada satu proses yang baru. Jadi bila melibatkan dengan pelanggan ni, kita kena banyak educate ataupun kita kena tolong tunjuk dulu. Jadi dalam waktu dan ketika tu memang rasa ataupun minat dalam bidang pendidikan ni memang dah ada. Walaupun sebenarnya soalan tadi sebenarnya lain. Ya, soalan tadi tanya rumah tu relocate daripada Jitra Kedah ke balik pulau ke? Oh tanya. Relocation tu. Okey, location. Adakah memang sebelum ni duduk Jitra bila kerja pos ataupun sekarang dah kerja Lek Lau? Waktu kerja pos Malaysia ni dekat Jitra pun aku dah ulang-alik. Daripada mana? Daripada Perlis lah. Dia jauhi Perlis. Waktu ketika tu masa yang diambil 40 minit lah untuk satu hala. Sekarang ni kerja dekat balik pulau pun masih di Perlis? Masih di Perlis juga. Serius lah? Serius. Memang serius. Ui, so maksudnya kat sini? Memang dah selama 4 tahun ni memang aku ulang-alik lah. Maksudnya berapa lama perjalanan daripada kalau kata keluar rumah sampai sini, berapa jam dia ambil masa tu? Perjalanan untuk satu hala lebih kurang 2 jam. Itu yang mana aku naik pengangkutan awam lah, train KTM daripada stesen Arau hingga ke stesen Bukit Tengah, Pulau Pinang ni. Lebih kurang ambil masa dalam 1 jam 20 minit. Lepas tu daripada Bukit Tengah ni pula aku parking motor. Jadi daripada situ aku ke Politeknik Balik Pulau ni makan masa pula selama 40 minit. Menaiki motor lah. Menaiki motor. So total untuk satu hala perjalanan aku tu 2 jam lah. Dengan jarak lebih kurang untuk sehala 180 km. 180 km merentasi 3 negeri, betul? Perlis, Kedah, Penang. Untuk sampai kerja kat sini. Betul, setiap hari. Ini memang disebabkan oleh minat tu lah, minat menjadi pendidik tu lah. Minat. So aku ni berada di tengah-tengah. Masuk di tengah-tengah ni aku ada mak ayah lagi yang dah berusia di kampung itu di Perlis lah. Dan aku mendapat tawaran kerja ni ditempatkan di balik pulau. Jadi memang aku terima. Kita kena terimalah kan, sebab kan itu arahan penempatan. Jadi cumanya waktu tu aku terfikir apa yang patut ataupun apa yang boleh aku buat. Sebab aku ada mak ayah ni. Betul lah. Aku faham mungkin orang akan cakap okey, orang lain pun ada mak ayah. Betul. Tapi bukan seorang. Ya faham, tapi aku sebagai anak, betul, aku ada tanggungjawab. Even kalau kata ada adik-beradik yang lain lagi, tapi aku tetap nak berkhidmat dan berbakti kepada mak ayah aku selagi ada. dia orang ada.
Betul. So aku apa yang aku boleh buat aku tapi sebelum penempatan tu aku dah cuba survey dah. Survey dah, maksudnya kalau lah aku dapat kerja ni setakat mana limit yang aku boleh bolang. So alhamdulillah dapat kat balik pulau. So memang aku buat keputusan untuk bolang lah. Even orang kata yalah maybe makan masa letih dan sebagainya, tapi itu pilihan aku. Betul lah tu, sebab kita pun ada tanggungjawab dengan kita punya parents, still ada tanggungjawab kita diamanahkan sebagai pendidik kan. So nak bahagi di tengah-tengah kita yalah mungkin kita tak boleh dapat contohnya mungkin masa dan juga duit tu kita tak boleh mendapat masa yang sama, tapi kita kena berkorban lah. Betul lah tu. So betul aku berada di tengah-tengah dan aku pilih untuk bolang alik lah. So kalau soalan simple dia kan, barai tak? Barai lah. Barai lah. Kalau kata tak barai tu memang penipu lah. Serius. Siapa yang tipu? Siapa yang tipu? Maksudnya kita tipu diri kita sendirilah dan kita cuba tipu orang lain. Maksudnya memang barai dan orang cakap macam mana? So aku memang letih. Memang letih. Yelah, Memang sebab apa aku punya perjalanan tu aku kena keluar awal pagi. Pukul berapa tu? So aku bangun pagi pukul 4.45. 4.45 dah bangun siap dah. Dah bangun siap. Bukan bangun siap, baru bangun. Baru bangun lah. Baru bangun. Jadi selepas je 4.45 tu aku akan siap. Aku jangka aku punya persiapan tu 5.10 mesti siap. Maksudnya engkau siap seorang lah kat situ? Aku siap seorang. Okay. Tapi semua pakaian aku dah cuba ready lah, kan lah sebelum tu. Jadi pukul 5.20 pagi so aku akan keluar daripada rumah. 5.20 keluar rumah? 5.20 keluar rumah dan aku akan naik train pukul 5.40 pagi. 5.20 tu daripada rumah perjalanan ke stesen train tu lah kan? Perjalanan ke stesen train makan masa 10 minit. Okay. And then untuk aku berjalan pula daripada parking ke platform lebih kurang dalam kurang daripada 10 minit lah. Tapi memang cukup untuk buat aku tak rushing lah. Okay. So naik train selalunya sampai ke belah sini, ke Bukit Tengah tu pukul berapa selalunya? Sampai ke Bukit Tengah kalau aku naik 5.40 aku akan sampai dalam 7-6 minit lah. 7-6 minit. 7-6 minit. So persiapan pula daripada parking motor tu sebab aku ni jarak jauh. So memang kena complete, memang kena lengkap. Maksudnya aku akan pakai dengan kasut yang bertutup. Betul lah, keselamatan. Aku akan pakai dengan glove, so dan jaket apa semualah untuk keselamatan sebab betul. Aku rasa aku paling jauh lah. Betul. Yang naik motor ke balik pulau. Sebab kalau yang lain sebenarnya ramai lah yang ulang alik, tapi diorang taklah sampai ke balik pulau. Okay. Walaupun sebenarnya saya rasa ada juga yang jauh, tapi tak apalah, kita anggap awak lah paling jauh ya. Ya betul lah. Sebab apa setakat sekarang ni aku tak jumpa lagi lah betul yang ke balik pulau tu. Okay. Ada daripada tempat lain, maksudnya itu daripada rumah dia orang lah. Maksud aku ni yang daripada Perlis ke balik pulau lah. Betul. Masukkan yang jarak tu lah. Betul tu. So daripada situ sampai Polis selalunya dalam 7.50 lah kan, sebab 40 minit kata tadi, betul? Betul. So 7.50 and then masuk kerja, tamprin macam biasa. Tamprin kan? Tamprin. Alhamdulillah. Itu benda first yang kita buat lah. So tamprin macam biasa, kerja, mengajar apa semua kan. And then balik pukul 5 lah kata. Balik tu kalau kata 7.50 aku 4.50 akan lah. balik 4.55 lah. Okay, 4.55 lah. So tadi kita bagi lebih sikit masa tu. Okay. So kita dah tahu tadi perjalanan dan masa yang diambil untuk datang kerja. Okay, untuk balik pula. So daripada 4.55 daripada Poli, macam mana perjalanan dia pula? Okey, perjalanan bagi aku tu petang ni lebih mencabar lah. Sebab dah penat tak? Penat satu, kedua cuaca kalau panas, kalau hujan pun sama lah. And then yang ketiganya sebab waktu balik akan balik serentak. Maksudnya bukan saja aku, orang-orang lain pun yang bekerja di sekitar pulau pun akan keluar pada waktu yang sama. So, semua akan jadi traffic rush hour lah time tu. Rush hour. Jadi akan lebih banyak kenderaan dan kita kena betul berhati-hatilah. Cuma masanya tu
maybe dalam 45 minit lah, lebih sikit. Lebih 5 minit lah. Lebih 5 minit lah aku jangkau macam tu. Bergantung pada trafik lah. So sampai ke Bukit Tengah tu, parking motor, lock motor semua. Betul. Terus naik train. Train selalu pukul berapa? Okey, train kalau kata aku masa tak lari lah. Maksudnya aku memang sampai tu ngam-ngam. Aku akan naik train pukul 5.42 petang. 5.42 petang. 5.42 5.42 dan aku akan sampai dekat stesen pukul 7. 7 petang. 7 petang balik ke rumah pula. Balik ke rumah pula. Dalam 20 minit. Dalam 15 minit macam tu lah. Itu kata 7 suku lah. 7 suku. Itu kalau kata kita tak masukkan dengan cabaran dan cabaran yang lain lah. Kalau kata hujan semua tak? Itu yang melibatkan dengan cuaca. Belum lagi melibatkan dengan yang kenderaan ataupun pengangkutan awam ni punya hal. Kalau kata delay apa tak? Itu delay. Itu tu yang sangat orang kata menguji kita punya ni lah. Kita punya diri. Kan kita dah exhausted, kita dah letih dah. Tapi pada masa yang sama kita dilewatkan lagi oleh faktor-faktor yang lain. Dengar cerita kau ni rasa macam tak tahu nak kata macam mana. Sebabnya nak berulang alik juga. Bukan rasa nak berulang alik. Rasa nak datang tak nak balik. Memang nak stay kat sini. Sebabnya dia punya renyah dia tu. Nak kata macam mana Renyah sangat renyah. Daripada parking naik motor tukar train. So kalau kira total ada dekat dua jenis kenderaan lah kan? Tiga jenis kenderaan lah. Satu sebab lagi daripada rumah ke tu. Station aku akan drive kereta lah. 3 jenis kenderaan lah. 3 jenis kenderaan. Lepas naik kereta aku naik train. Lepas naik train naik motor pula. So bukan senang lah untuk lepas fasa-fasa tu kenderaan. Dan aku juga merentas 3 negeri lah. Betul lah tu. Tapi itu daripada segi jenis kenderaan tau. Belum kita tanya kos dia apa semua lagi. Kalau kos tu agak macam mana? Kalau kos aku bagi tahu roughly lah. Jujur lah aku bagi tahu. So kalau kos untuk tiket saja sebulan aku boleh bagi tahu kita akan kerja dalam 22 atau 23 hari lah. So tiket dia untuk Sahaladin daripada Arau ke Bukit Tengah ni dia kos dalam RM9.10. RM9 sekupang lah. Tu pergi balik. Satu hala je. Din. So kalau total untuk hari tu 2 hala dalam RM18 lah. RM18.20. So itu baru tiket train lah. Belum lagi masuk untuk yang pengangkutan daripada Bukit Tengah ke balik pulau. So aku akan naik motor hampir setiap hari lah aku akan isi RM5 lah. Untuk satu tank tu cukup untuk sehari untuk lah. pergi balik lah pergi balik RM5. So total sehari dalam RM28.20 lah kan? Okey, ya betul. Tu tak masuk yang daripada rumah ke stesen train ni tu kan? Belum lagi. Belum lagi. Dan aku juga parking kenderaan di Arau dan juga parking di Bukit Tengah. Bayar juga. So aku boleh bagi tahu lah bila kau tanya roughly dia kurang dalam untuk tu sih aku punya spending mungkin dalam 630 ke 650 sebulan. Kalau dah kos sebanyak ni kan, kenapa tak ambil satu bilik sewa ke ataupun satu rumah sewa dekat balik pulau? So kalau kata berdasarkan soalan kau Din, aku boleh jawab itu bukan matlamat aku lah. Apa maksud itu bukan matlamat aku. Cuba cerita. Kalau aku ambil bilik, aku rasa lah sejujurnya aku akan balik juga Din. Sebab family semua kat sana. Ya. Betul lah tu kan. Dan yalah ada mak ayah aku kat rumah. Betul. Ada wife, ada anak-anak. So pada aku setiap hari aku seronok main kerja dan aku seronok untuk balik rumah. So even kita letih Din, tapi kita aku rasa bila hang dapat rasa seronok tu InsyaAllah lah, maksudnya kalau kata ada stres apa semua tu, bukan kita kata kita dah tak rasa, tapi sekurang-kurangnya dia seimbang ni. Seimbang. Okey. Itulah yang aku rasa sedikit kan. So dekat sini itulah memang tak boleh nak sangkal lagi ada punya pengorbanan tu kan demi nak menjalankan tanggungjawab tu. Okay, so kita dah tahu yang kau memang berulang jauh apa semua kan. So sepanjang kau berulang semua ni,
ada tak pernah berlaku kes-kes mistik ke kan? Contoh keluar-keluar subuh ada pontianak ke atas kepala, tak ada? Okey, kalau kata kes mistik setakat sekarang ni alhamdulillah lah tak melibatkan kes mistik lah. Okey. Tapi kalau kes-kes lain tu adalah antaranya kalau kata dari segi trafik ataupun pemanduan di Penang, aku dah alami kemalangan lah. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Kemalangan teruk ke? Kemalangan tu cedera juga di bahagian dada dan tangan ni sebabkan kereta ubah haluan dia tanpa bagi sebarang isyarat. So aku dah memang jatuh lah. Aku terlanggar kereta dia lah. Okay, so time tu tangan luka lah. Luka lah, dada habis dah lebam. Allah. So kena rest dulu lah, kena rehat dulu. So ini kalau ada gambar ni boleh bagi kat producer tau. Dia bubuh ni. Boleh insyaAllah. Okay. Kita boleh kongsi. Okay, kongsi kan. Baru nampak ria. Betul. Tu untuk dari segi kemalangan. Kalau dari segi pengangkutan awam pula, yang cuma aku boleh ceritakan, boleh kongsikan, sepanjang perjalanan tu, terutama dalam train dia, ada pernah berlaku kematian. Maksudnya kematian penumpang lah. Maksudnya train tengah jalan, ya, tiba-tiba meninggal penumpang tu collapse lah. And then daripada yang meninggal, lepas tu yang diserang sawan dalam train. So kita apa yang boleh kita buat, setakat mana yang kita boleh bantu lah. So kita bantu. Okay, apa yang kau bantu? Yang sawan tu? Bantu menenangkan dia dulu. Kita cuba ambil air tu kan. Kita boleh sapu pada muka dia apakah. Yang pastinya kita kena elakkan dia daripada tergigit dia punya lidah sendiri lah. And then yang ketiganya tu bergaduh dalam train pun ada juga. Kalau bergaduh maksudnya join sekali? Tak join Din. Muka gangster? Memang. Tak? Gangster hati baik. Hati murni. So kita jangan terlibat lah. Tapi itulah sekali settle lah. Maksudnya dia bergaduh tu record je lah? Viral kan? Tak juga Din. Tak juga. Tak payah ambil pot lah. Better jangan ambil pot lah. So ingatkan sebab sekarang ni kan zaman viral. Kita pantang nampak benda record viral. Kita kalau kita record, kita simpan. Maksudnya nanti bila nak gaduh tengok balik video tu. Macam mana cara bergaduh? Tengok balik lah. Abang kata dia dah bergaduh 2 kali dah cukup lah. Alright, so di antara kalau yang tapi memang mistik tu tak ada lah. Mistik tak ada ya. Alhamdulillah lah. Tak teringin? Tak perlu lah, tak payah. Sebenarnya kan, aku cakap pasal viral tadi sebab ada satu viral video tau. Tunjukkan engkau semain dalam train. Nanti producer kalau tak kalah kat sini. Actually itu Adin, itu benda biasa lah. Maksudnya setiap kali perjalanan pulang kau akan semain dalam train? Perjalanan pergi untuk mai ke BBU ni. Aku akan sembahyang sebab kita mai ke BBU awal pagi. So masuk waktu subuh. Sebab kalau perjalanan balik, biasaannya tu sama ada kalau kita tak sempat sampai rumah pun kat stesen kita masih boleh lagi solat. Masih sempat dalam waktu. Tapi kalau waktu subuh pendek ni. Betul. Tapi disebabkan waktu ketika tu mungkin penumpang tu sama ada dia first time naik waktu pagi tu ataupun dia pertama kali naik train, tak pastilah. Tapi dia tengok lah, maksudnya dia tengok kami, sebenarnya itu normal lah. Maksudnya kita akan solat berjamaah dalam train. Setiap kali time subuh tu memang akan train tu akan solat berjamaah. Ya, dalam penumpang train tu kita penumpang akan solat walaupun bukan semua lah. Maksudnya kita akan solat berjamaah. Kita dah memang ada Tok Imam sukarela ini. Cuma Tok Bilal je tak ada. Kan dia macam ruang coach tu memang kecil je. Macam mana nak muatkan jemaah tu? Kita akan duduk sepanjang ruang, maksudnya ruang yang untuk penumpang berdiri tu Din. Kalau kita bahagian seat dia lah memang kita tak boleh kacau. Tapi sebab ruang penumpang berdiri tu kita duduk. And then alhamdulillah lah, penumpang-penumpang yang lain pun dia ada common sense. Dia akan bagi laluan dululah. Bagi laluan lah. Sebab kita solat pun tak lama kan. Betul. So pernah tak waktu solat tu train goyang kau-kau punya kan? Pernah ni, pernah. Hampir goyang lah. Tapi taklah sampai kita terjatuh. Kok lah terjadi backflip tak ada lah? Taklah, tak sempat lagi lah. Tak sempat. Tapi lepas ni tak pastilah. Nak cuba? Tak payah. Sebab apa dah penat dah. Betul lah, tak sempat. Dah penat lu. Tapi kalau kau nak try boleh. Kebetulan aku tak pulang. Kebetulan aku tak pulang. Kalau nak try boleh. Nanti petang ni naik motor balik dengan aku. Motor pun tak ada? Motor tak ada. Tak boleh tumpang aku Din. Helmet tak ada? Tak habis ni. Podcast tak habis. Kalau macam ni podcast tak habis ni. Okay. So sepanjang cerita kau ni kan, kita tahulah kau memang nak duduk
dekat Perlis sebab nak berbakti kepada mak ayah. Normal lah kan. Semua orang nak berbakti kat mak ayah. So kau tak nak pindah, kau tak nak relocate sebab nak duduk kat situ. Dalam masa yang sama, engkau ada tanggungjawab sebagai pendidik dekat balik pulau. Betul. Pernah tak sepanjang kau berulang ni pergi balik kan, dengan kos lagi, dengan penat lagi. Itu belum kira kalau tiba-tiba tayar pancit tengah jalan apa lagi kan. Biasa dia, semua itu memang dia. Memang biasalah. Okay, pernah tak dalam sepanjang hidup dekat sini ni, pernah tak rasa macam down sangat? Macam dugaan tu kau rasa berat sangat untuk berulang ni? Pernah. Aku rasa maksudnya aku rasa yang paling ni sekali maksudnya kita rasa penat lah. Memang itu tak dinafikan, terutamanya bila kita banyak tugasan. So dan kita rasa penat, kita rasa down lah. Dan mungkinlah ada something yang orang kata apa, yang di luar tugas ni kita pun akan ada ujian juga. Betul. So kita rasa down. Cumanya apa yang kita kena ingat ni, kita kena fikir panjang lah. Fikir panjang tu maksudnya banyak benda yang kita belum urus atau belum bereskan lagi lah. Jadi even Maksud dia macam mana tu? maksudnya ialah kita ada tugas, okay. Kita ada keluarga, alright. Dan juga benda-benda ni maksudnya aku ada anak-anak juga untuk aku besarkan. Jadi walau apa pun yang terjadi, kalau kata rasa down sangat pun, aku akan cuba sama ada kita berkongsi lah. Berkongsi tu maksudnya kita ceritakan kita punya masalah dan kita bersabar lah. Okay, kita bersabar ataupun kita tengoklah benda yang buatkan kita rasa down tu, kita cari jalan dulu. Macam mana kita nak settle atau kita nak selesaikan. Memanglah kita akan rasa down, siapa-siapa pun akan rasa down lah. Betul lah. Cumanya macam mana kita nak atasi dia lah. Dan juga kita kena tahu lah, maksudnya setiap benda ni dia memerlukan masa. So maksudnya kita kena handle satu persatu lah, betul? Handle satu persatu lah. Jadi kalau kita nak settle semua tu memang tak boleh. Okay, baiklah. Kita berehat seketika dan kita akan bersambung sebentar lagi. Okay, alright. Kita kembali lagi dekat podcast kali ni. Masih lagi dalam Ya, masih lagi insyaAllah. Mungkin ada banyak lagi soalan yang dia nak tanya. Uish, kalau ikut banyak, memang banyak je kan. Tapi itulah sebabnya kita buat podcast ni tak ada nasi kat depan. Ya, tak apa. Selalu kita sembang kedai kopi, at least nasi kandar. Kalau ada nasi, risau pula. Ini tak ada soalan nak tanya sebab kita fokus makan nasi. Semua salah producer. Semua salah producer. Apa cuma harap producer sediakan kopi. Itulah lah next time kan. harap lah. Sebab producer sediakan cawan. Kalau kau tengok dia memang sediakan cawan lah. Cawan pun cantik. Sembang Papadom sini, PPDM sini. Ya, tapi betul. kosong. Tak apa. Minum angin. Producer tu tak kosong. Walaupun sembang producer tak kosong. So podcast kita sembang pasal producer sekarang ni. Dia bukan. Okay. Tanya dia tanya soalan kat mesti ada jap. Okay, jap. Kita dah tahu cerita kau tadi dah berulang jauh kan. Ada orang meninggal dalam train. Ada orang sawan dalam train. Kau semayang dalam train buat backflip. Semua kita dah tanya. Kita dah tahu dah benda tu. Betul. Sekarang ni aku nak tanya, selama mana kau nak berulang ni Jad sebenarnya? Okay Din, soalan ni kita jawab sebagai sensitif ke soalan ni? Tak kan? Sensitif ataupun subjektif. Subjektif. Maksudnya nak bagi orang kata putus ataupun jawapan yang tepat tu, yang macam hang nak tu, mungkin aku tak dapat bagilah. Cumanya bagi aku bergantung pada masa dan bila mana Allah nak aku balik ataupun dapat berkhidmat di tempat yang lebih dekat dengan mak ayah aku tu, so waktu tu aku akan balik dan aku dah bersedia lah. Maksudnya kalau diberi peluang untuk pindah, kau akan grab lah? Aku akan grab Din. Tetap mesti aku akan grab. Serius, jujur lah. Sebab setiap orang pun itulah impian dia orang kan. Maksudnya di mana-mana pun kita bertugas, kita berbakti. Cumanya dalam kehidupan ni hang kena ingat satu, apa benda yang hang kejar dalam hidup. Okay? Kalau kau tanya apa yang aku kejar dalam hidup, susah je. Yalah, sebab apa? Sebab setiap orang apa yang dia impikan tak sama. Betul. Jadi kalau hang nak bagi tahu, nak kongsikan dengan aku pun boleh. Okey, apa yang soalan dia? Apa yang aku nak kejar dalam hidup aku? Ya. Ush.
Susah juga nak Kena jawab ingat, tu. maksudnya Mungkin kalau apa yang aku nak kejar dalam hidup aku, nak sediakan tempat tinggal selesa untuk anak dan bini aku lah tu kan. Okey, tak apalah benda tu. So kita akan orang kata apa, kita akan bekerja ke arah tu lah. So kalau macam aku pun selagi mak ayah aku ada, so aku akan Betul lah. Nak berkhidmat berkhidmat lah. dan berbakti. Betul. Walaupun apa saja pandangan ataupun pendapat orang lain tu, maksudnya aku tahu itu fokus aku dan itu yang aku kejar. Dan di samping tugas-tugas aku sebagai seorang pendidik, tetap aku laksanakan macam biasa lah. Tetap kita laksanakan mengikut panduan dan juga arahan. Sebenarnya kalau ada yang bagi pendapat kat kau, pindah je lah tinggal parent tu, aku rasa semua tu tak kena. Sebabnya kau, walaupun kau duduk jauh, kau still jalankan tanggungjawab sebagai pendidik, still jalan. Betul. Still tak ada kau tinggal ke apa, tak ada. Aku Kan? tetap melaksanakan tugas aku. Walaupun dari segi kekangan masa dan juga tenaga lah. Tapi alhamdulillah setakat ni semua tugas-tugas yang diberikan tu aku dapat buat lah, alhamdulillah. Di samping aku juga dapat berbakti dan berkhidmat kepada mak ayah aku So di kampung. orang macam kau ni, aku patut calonkan APCB. Boleh juga dia. Boleh, nak Kalau jugalah. kata kau ada kuasa. Mestilah tak ada. Tu. So siapa-siapa yang nak calonkan tu, kita boleh accept lah. Tak ada So masalah. nak suruh buka undian ke? Suruh vote kat bawah tak tak payah? perlulah, tak payah. Okey Risau baiklah. tak dapat anugerah tu, tapi anugerah bintang popular pula yang dapat lagi. Jat, aku pun tinggi jat. Tinggi Bintang juga. popular. Tak apa, aku bagi hang dulu Din. Aku dulu ah. So macam podcast kita dah melalut ni jat. Tak apa, biasa tu. Itu Okey lah. biasa Din. So sekarang ni kita tahulah harapan kau kalau ada rezeki, insya-Allah kau akan pindah kan. Betul. Jadi dekat sini saya harap dengan cerita daripada saudara Izzat ni, tuan-tuan perempuan dapatlah sedikit sebanyak iktibar ataupun semangat yang boleh diambil untuk terus menjalankan tanggungjawab sebagai seorang pendidik atau sebarang jua pekerjaan yang tuan-puan lakukan lah. Okay. Dan akhir kata daripada saudara Izzat ada apa-apa? Akhir kata daripada aku ni, mudah-mudahan kisah yang aku kongsikan ini dapat sedikit sebanyak, bukanlah nak inspirasi, bukanlah nak bagi teladan ke apa, cumanya dapat maksudnya ada kisah yang macam ni wujud Maksudnya dalam kehidupan kita yang kita tak tahu tapi sebenarnya wujud. Yang wujud dan mungkin orang kata di luar kebiasaannya lah, di luar norma. Sebab apa? Sebab kalau ada pun mungkin tak banyak lah yang orang yang lakukan macam ni. Yalah tu, sebabnya jarang orang dengar kerja kat mana, balik pulau tapi rumah kat mana, Perlis. Jarang tu. Bukan jarang lah, first time dengar ni. Memang first time dan mungkin akan mengejutkan banyak orang lah. Cuma dari sudut jauh daripada sudut hati aku, memang aku bukannya nak jadi orang terkenal ke, nak jadi apa-apa sajalah. Memang aku buat ni adalah atas rasa tanggungjawab aku lah, di antara tugas dan juga keluarga. Betul, Itu je. betul. Okay. Saya rasa sampai di sini sahaja podcast kali ni. Terima kasih kepada saudara Izzat mengongsikan kisah-kisah dia. Dan sehingga kita berjumpa lagi di episod akan datang di hari dan waktu yang sama. Boleh cakap begitu? Boleh Kak. Tapi mungkin dengan tetamu yang lain Tapi lah. rasa tak kena sebabnya dia podcast tak tahu keluar bila. Okay, so kita berjumpa lagi di episod akan datang. InsyaAllah. Assalamualaikum. Salam sejahtera.